Saya buat going to deliver Saya nama saya Siti dengan nombor matric 305109 Isu sosial yang saya pilih untuk projek kali ini ialah dua wanita dalam kalangan remaja. Selama 16,951 remaja berusia 19 tahun ke bawah yang tidak berkahwin direkodkan hamil sepanjang tempoh 2020 hingga 2024. Maksud hamil dua nikah dalam kalangan remaja. Hamil dua nikah merujuk kepada kehamilan yang berlaku tanpa ataupun tidak melalui perkahwinan yang sah menurut undang-undang agama atau undang-undang negara. Dalam konteks remaja pula, ia merujuk kepada remaja yang mengandung sebelum berkahwin. Sama ada akibat hubungan suka suka, pengaruh sosial, kecuaian, kes tanya seksual seperti merabat atau eksploitasi. Terdapat tiga faktor peningkatan kes hamil dua nikah dalam kalangan remaja ini ialah faktor individu, faktor keluarga dan juga faktor persekitaran. Faktor individu ialah remaja sendiri mempunyai ciri perkembangan yang menjadikan mereka terdedah dengan segala karakteristik. Contohnya ingin mencuba dan rasa ingin tahu yang tinggi mengenai hubungan intim, impuls dan kawalan diri yang rendah kerana belum matang dari segi emosi hanya matang dari segi fizikal sahaja. Kurang pengetahuan tentang risiko kehamilan dan kesihatan reproduktif, ketagihan pornografi yang mendorong kepada eksperimen seksual, terlalu percaya kepada pasangan kerana hubungan cinta. Selain itu, faktor keluarga pula. Faktor keluarga, mem keluarga, mem keluarga memainkan peranan paling besar dalam pekutukan nilai remaja. Namun, masalah keluarga biasanya menyumbang kepada peningkatan kes. Antaranya, kurang pengawasan dan komunikasi ibu bapa antara remaja. Tiada pendidikan agama dan moral yang konsisten, konflik keluarga seperti perceraian atau penderaan kadang-kadang Ibu bapa terlalu sibuk dengan kerja sehingga men mengabaikan emosi ataupun pergerakan anak itu sendiri. Didikan yang terlalu keras atau yang terlalu bebas akan menyebabkan remaja ini sering memberontak untuk melakukan perkara-perkara yang tidak patut dilakukan oleh remaja. Selat, antara yang terakhir, faktor yang terakhir ialah faktor persekitaran. Persekitaran sosial turut mencorakkan tingkah laku seseorang remaja itu. Antaranya ialah pengaruh media sosial dan kandungan seksual yang mudah diakses di mana-mana media sosial. Normalisasi pergaulan bebas dalam budaya hiburan, kekurangan pendidikan seks yang beretika dan korporasi di sekolah, eksploitasi seksual termasuk pergaulan grooming dan kes pedofilia. Isu hamil luar nikah di Malaysia ini ialah kes kehamilan remaja tanpa perkahwinan sukar untuk dikenal pasti secara spesifik. Hal ini dikatakan demikian kerana jika terjadi kes ini, keluarga ataupun diri sendiri lebih memilih untuk senyap, berdiam diri tanpa melaporkan ke institusi yang berkenaan. Yang kedua ialah kemajuan teknologi digital dan media sosial yang semakin canggih menjadikan remaja lebih mudah terdedah kepada kandungan berunsur seksual. Hal ini dikatakan demikian kerana pengguna media sosial atau di mana-mana platform sosial dapat mengakses setiap perkara yang mereka inginkan tanpa ditapis dari segi umur dan lain-lain. Yang ketiga ialah kenaikan jumlah kes remaja hamil berkahwin yang tidak berkahwin meningkat dari 2020 hingga ke 2024. Seramai 16,951 remaja yang berumur 19 tahun ke bawah yang tidak berkahwin telah direkodkan hamil di kemudahan KKM. Kita akan bincang tentang kesan kepada mangsa yang hamil luar nikah. Yang pertama ialah stigma dan penghinaan masyarakat. Remaja tersebut akan dilabel sebagai tidak bermoral dan tidak bermaruah. Remaja tersebut juga akan dipulakan dan dimalukan di depan khayalak ramai. Ini akan menjejaskan reputasi diri dan juga keluarga. Selain itu, remaja itu juga hilang keyakinan dan rendah diri. Ia akan merasa bahawa dirinya tidak bernilai kemungkinan besar remaja tersebut akan menarik diri daripada sekolah, aktiviti sosial atau rakan sebaya dan ini akan menjadikan remaja tersebut sukar untuk merancang masa depan termasuklah pendidikan. Yang terakhir ialah tekanan mental. Remaja yang hamil wanita ini berisiko mengalami kebingungan, trauma atau kegelisahan. Ia juga akan merasa takut sepanjang hidupnya jika dihukum atau ditolak oleh keluarganya. Ada kebanyakan remaja yang cuba menyorok kandungan sehingga membahayakan kesihatan dia beberapa dasar dan juga polisi berkaitan dengan isu kehamilan wanita ini antaranya ialah dasar perlindungan kanak-kanak negara TPKN 2009 atau kanak-kanak 2001 dalam kurungan akta 611 menjamin hak setiap kanak-kanak tanpa mengira status kelahiran memberi perlindungan kepada remaja dan juga bayi yang dilahirkan fokus kepada kesempatan fizikal emosi pendidikan dan juga sokongan sosial memberikan penempatan sementara kaunseling dan juga sokongan tipu muda yang kedua ialah akta kanak-kanak 2001 pindaan 2016 Terdapat beberapa seksyen yang berkaitan antara antaranya seksyen 17 kanak-kanak memerlukan perlindungan termasuk remaja hamil akibat penderaan atau eksploitasi seksual. Yang kedua ialah seksyen 43 larangan eksploitasi kanak-kanak melindungi daripada eksploitasi seksual yang menyebabkan kehamilan. Yang terakhir ialah seksyen 84 perintah penjagaan sementara. Bayi boleh bayi yang dilahirkan boleh ditempatkan di pusat jagaan berdaftar jika tidak selamat. Misi sebagai bekerja sosial dalam isu kehamilan wanita ini ialah melindungi kebajikan dan hak remaja hamil, menjamin keselamatan fizikal, emosi dan juga psikologi remaja, memastikan mereka ini tidak didiskriminasikan oleh keluarga, masyarakat atau institusi lain seperti sekolah, membina akses kepada sumber dan perkhidmatan, merangka dan melaksanakan intervensi sosial yang menghubungkan remaja kepada klinik kesihatan, kaunselor psikologi, tempat perlindungan sementara, bantuan kewangan dan juga keperluan asas. Yang terakhir ialah memberi sokongan holistik kepada remaja hamil. Contohnya menyediakan bantuan emosi dan juga kaunseling profesional, membantu mereka membuat segala keputusan yang bijaksana dan bermaklumat ketika hamil, termasuk hak untuk mendapatkan rawatan dan juga pendidikan semasa kehamilan utama pekerja sosial dalam isu hamil luar nikah dalam kalangan remaja ialah sokongan emosi dan juga konseling. Memberi bimbingan psikososial kepada remaja yang sedang mengalami tekanan emosi akibat kehamilan, membantu mereka mengatasi rasa takut, malu dan juga kemurungan, menyediakan konseling untuk membuat keputusan penting seperti meneruskan kehamilan, pengambilan anak angkat dan lain-lain. Selain itu, menjadi pengantara antara remaja dan juga keluarga. Pekerja sosial menjadi penghubung yang membantu dalam menjernihkan konflik antara remaja dan juga ahli keluarga yang lain. Pekerja sosial juga membantu keluarga menerima status, menerima situasi dengan hati yang lebih terbuka dan memberi sokongan yang diperlukan kepada remaja yang hamil serta ahli keluarga tersebut terakhir sekali penutup untuk isu hamil wanita dalam kalangan remaja ini ialah isu hamil wanita dalam kalangan remaja merupakan masalah sosial yang semakin memimbangkan dan terus meningkat dari ke tahun. Ia bukan sahaja memberi kesan kepada emosi, pendidikan dan juga masa depan remaja tetapi ia juga turut menjejaskan institusi keluarga dan juga masyarakat. Pekerja sosial memainkan peranan yang penting dalam membantu remaja yang terlibat melalui kaunseling, sokongan emosi dan juga rujukan perkhidmatan. Usaha ini dapat membantu mengurangkan stigma serta membina semula keyakinan dan juga masa hadapan remaja yang terlibat dalam kes ini. Namun, kejayaan menangani isu ini memerlukan kerjasama pelbagai pihak termasuk keluarga, sekolah, NGO dan agensi kerajaan yang terlibat. Dengan pendekatan holistik dan berperikemanusiaan, kita mampu membawa perubahan positif serta melindungi masa depan remaja sebagai generasi